hai bersama untuk segmen Persona di Zahra dan tetamu tetap saya iaitu Ustaz Muhammad Alamin. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kekunti kunti. Alhamdulillah. Satu lagi tajuk yang kita nak kongsikan juga menarik kalau dapat dihayatinya dengan penuh perhatian. Kita nak bercakap tentang mujahadah dan tarbiyah. Dan kita akan buat bahagian pertama dan bahagian kedua. Jadi mungkin episod pertama ni kita nak kongsikan tentang mana dulu Ustaz? Mujahadah dulu ke tarbiyah dulu? Okey. Okay, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa la Pertamanya syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan limpahan kurnia Nah rahmatnya pada uh, Kesempatan pagi yang berbahagia ini yeah. Dapat sama-sama kita berhimpun Untuk kita kongsikan lagi Beberapa bab daripada ilmu Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan sedikit akan kita kongsi memberi manfaat kepada kita dapat kita jadikan satu ilmu yang berguna dalam usaha kita untuk mengabdikan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Ibu-ibu, ayah-ayah saya yang saya sayangi, abang-abang dan akak-akak yang saya doakan kebaikan sekalian juga kepada DJ City yes. ya pada pagi berbahagi, yang berbahagia ini. Yes. <laughs> Okey. Jadi pesona di Zahra pada kesempatan ini saya nak kongsikan dua bab ya. Iaitu ha. bab untuk kita memperbaiki diri kita. Kan? sama ada kita suami sama ada kita isteri sama ada kita anak sama ada kita menantu sama ada kita ipar sama ada kita ibu mertua ayah mertua <coughs> atuk ada atuk mertua tak? Huh? Boleh lah <laughs> <laughs> Okey Tak Maknanya Apa-apa juga siapa pun kita <laughs> Pekerja ke guru ke apa ke Jadi kita ni disuruh untuk kita meningkatkan diri uh -huh. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala sendiri Yang suruh kita untuk meningkatkan diri Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam Al-Quran Qad aflah man tazakka Beruntunglah orang yang sentiasa Memperbaiki dirinya Hmm. Jadi maknanya beruntung orang yang sentiasa meningkatkan dirinya. Sehat. Jadi kalau anda kata kita nak meningkatkan dirinya ada dua bahagian yang penting. Hmm. Yang pertama dipanggil mujahadah, yang kedua dipanggil tarbiyah. Mujahadah ni diri kita sendiri. Kita yang kita yang maknanya nak sendiri untuk bermujahadah. Maknanya kita sendiri nak memperbaiki diri kita. Hmm. Tarbiyah orang lain tolong ingatkan kita. Itu beza hmm. antara tarbiyah dan mujahadah. Asal ha, jadi maknanya kedua-dua ni penting untuk kita siapapun kita adalah untuk kita memperbaiki atau mempertingkatkan diri kita insya-Allah. Jadi ibu ayah ayah saya yang saya sayangi, abang-abang, kakak-kakak dan adik-adik yang saya doakan yang kebaikan sekalian. Kita pergi pada yang pertama iaitu mujahadah hmm. Mujahadah ni adalah uh, kita ni melawan apa yang ada dalam diri kita benda-benda yang tak baik. Sebab Siti, ya, ibu ibu ayah, ayah saya sekalian kan. Kita ni ada satu rangsangan dalaman kita ni hmm. untuk mengajak kita pada benda buruk. Eh, benda tu yang ada unsur dalam badan kita ni dipanggil dalam bahasa Arab dia nafsu. Eh, maknanya inna nafsa la ammaratun bisu. Hmm. Yang kita kena lawan nafsu itu, kita kena didik nafsu itu. City, yeah, si -si, kan Siti bibi buaya nafsu tak boleh nak bunuh eh. Hmm. Kita tak boleh nak bunuh nafsu sebab nafsu tu sebahagian daripada diri kita. Kan kalau uh, uh, kalau anda kata orang tak nafsu, oh, tak nak berkemas, tak nak gosok gigi, tak nak potong kuku. Kan? tak, nak makan, sebab tak ada tak ada tak ada benda itu. Tak Tapi ada tak ada keinginan, tak ada keinginan uh -huh. itu. Tapi kadang-kadang nafsu kalau tidak dikawal, dia akan meruntun merun, apa nama, mengajak kita ke arah kejahatan itu yang disebut dalam al-Quran jadi apabila kita menyebut tentang bagaimana kita sebagai suami sebagai isteri sebagai anak dan siapa saja kita untuk kita memperbaiki diri kita adalah mujahadah mujahadi ma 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 maksudnya kita sendiri melawan diri kita ni untuk kita ke arah yang lebih baik kita mengkoreksi diri kita kita membuatkan diri kita ni sentiasa ditingkatkan daripada satu tahap ke satu tahap okey soalannya Siti, ibu-ibu ayah-ayah saya hmm. sekalian kan macam mana, apa benda yang kita nak mujahadah hmm. ha, kan? apa benda yang kita ni nak lawan diri kita, ibu-ibu tak baik ni apa benda yang kita nak tarbih diri kita ni kan, ada tiga benda <laughs> yang pertama hmm. okay, kan? dalam diri manusia ni dia ada kelebihan semula jadi dan dia ada kelemahan semula jadi Okey, yang pertama, apa pun nak mujahadah ni apa benda? Kan? Uh -huh. Yang pertamanya iaitu mengenai kelemahan semula jadi diri kita. Diri kita ni ada kelemahan. Dan kelemahan kita tak sama. Kan? Berbeza-beza. Berbeza-beza. Setiap manusia tak sama. Kan? Right? Ada orang kelemahan dia kerana panas baran, suka marah-marah. Uh -huh. Ada orang kena tak? Dia memang apa perkara benda senyum cool. Cool Tak kerti nak marah Tak kerti nak marah Aku tak kerti nak marah macam mana Memang kemarahan Kelemahan tu bukan marah-marah dia ha, uh. Dia mana kelemahan Ada orang kadang kalau mau Sikit-sikit nak marah Sikit-sikit sikit marahan Sikit-sikit menjeling Mata tu kan hmm. Besar tak beliak Bagi <laughs> mata kan Ada orang jenis macam Kelemahan dia Kelemahan dia So kelemahan ini yang kita Yang pertamanya Kelemahan ni yang kita Diri kita ni kita nak kawal Ada orang kadang-kadang Kelemahan dia tu boros ha, Ada ada je nak membelilah kan Kadang-kadang tak berguna apa benda tu hmm. ha, Kalau pergi tu ada je benda nak dipenuhkan. Kalau kat rumah tu boh katilnya hmm. kan, bawa almarinya, atas almarinya, nya, hmm. dalam almarinya ada je nak beli. Pantau bangun tidur nak aa, beli je. Beli je kan. Buka mata tu nak membeli je. Dia punya falsafah kalau berjalan <laughs> kena biar, beli. ha, kena beli ataupun Biar menyesal beli Jangan menyesal tak beli <laughs> <laughs> Beli Kelemah dia Kan <laughs> Ada orang kena kelemahan dia tu dia tak boleh nak pegang amanah. Diamanahkan dia akan nak pakai dululah, Terguna dululah. Itu kelemahan dia kan. Jadi <laughs> so, kelemahan kita ni tak sama. So benda yang kita nak mujahadah, yang pertama sekali kita kena tengok apa kelemahan diri kita. So benda tu nak tingkatkan. Kan? Sebab kelemahan semula jadi adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada kelemahan semula jadi dan kita ada kelebihan semula jadi kita. Jangan kita tertipu dengan kelebihan semula jadi kita. Ibu-ibu ayah-ayah saya sekalian, saya selalu kadang-kadang ibu-ibu akak-akak datang jumpa saya kan. Hmm. Dia kata apa? Ustaz, apa kurang saya ustaz? Saya kat rumah ni ustaz jaga anak dengan baik, saya masak dengan baik kan. Apa suami saya ada je benda tak kena. Rupa-rupanya masak atau penjaga anak tu Itu kelebihan semula jadi dia hmm. Dia tak rasa terbeban pun buat benda tu Dia rasa seronok buat benda tu Tak payah suruh pun dia akan masak Dia suka masak hmm. Han, Jadi dia, dia rasa Eh aku dah baik dah ni sebenarnya Sebab hmm. apa? Dia tersilau dengan kelebihan semula jadi dia tu pada kelebihan semula jadi itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang dia nak tengok adalah kelemahan semula jadi itu. Yeah. Ha dia lupa suara dia pitching tinggi dengan suami, anandangan, berbenjurnya dengan tak hormat kat suami, uh -huh. kadang suka memarah suami, uh -huh. kata, suka marah suami. Uh -huh. dia lupa benda kelemahan semula jadi itu. Jadi ibu, ibu, ayah, ayah, baba, kakak yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian. Maknanya yang pertama sekali, bab mujahadah ni, kita kena ada niat, kita kena tahu apa kelemahan semula jadi diri kita ni dan kita pertengkatkan hmm. kelemahan semula jadi kita tu. Hmm. Ya. Jadi, uh, saya pernah buat kursus ya Siti kan ha. dengan satu grup pegawai-pegawai besar ya, kerajaan. Saya ni dengan cerita hmm. ni. Pegawai-pegawai <laughs> <laughs> besar kerajaan tau, <laughs> pernah buat kursus kan. Ha. Okey, saya kata kalau kita ni nak jadi orang yang bagus, uh -huh. kita kena tahu kelebihan semula jadi kita dan kita kena tahu kelemahan semula jadi kita. Uh. So round pertama, uh. round pertama kan. Okey pagi-pagi tu bagi kertas bagi pen kan. Okey tuan-tuan, datuk-datuk sekalian tolong, tolong tuliskan kelebihan semula jadi kita. Uh. Huh, semua so, uh, so, kembang kembang, kembang, kembang <laughs> hidung. kembang kembang <laughs> hidung. <tul tulis kelebihan semua jadi kembang-kembang dong 10 20 kelebihan hmm. uh, dah tulis semua okey dah siap semua okey sekarang tolong passing kertas tu pada orang sebelah. Hmm. Ha sebab takkanlah sendiri nak baca. Kan hmm. ha, sendiri nak baca ni macam macam ha, masuk bakul angkat sendiri pula. So orang sebelah tolong bacakan kelebihan ni. So orang sebelah pun tolong bacakan kelebihan-kelebihan kan. Ha, yang tuan punya diri kan ha. duduk sambil menelingkan kepalanya ke arah ke, ke ke arah ke, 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 arah, ke sikit tu ha. sambil mengangguk-angguk. <coughs> betul tu. <coughs> betul tu. betul tu. Oh, saya adalah orang yang amanah. <coughs> betul tu. Seorang yang penyayang. <coughs> betul tu, betul tu. <coughs> <coughs> Tu <laughs> orang yang sebelah, orang sebelah tu orang baca kan. Okey, dah habis sampai sesi buat satu sesi. Okey, kita berhenti rehat sekejap, kita minum teh, kita makan kuih. Nanti buku 11 masuk balik, kan? Okay. Masuk balik saya bagi kertas lagi, saya kata tuan-tuan sekalian, tolong-tolong tuliskan kelemahan semula jadi kita. Hmm. Kali ini semua dia apa kelemahan. Nak cari satu dua pun susah. Siap tiru orang sebelah lagi Tengok panjang leher orang sebelah kan Eh, samalah kelemahan kita lah. Sama ni. Siap, siap tiru sebelah lagi. Jadi, ibu-ibu, ayah-ayah saya sekalian. Mujahadah bab pertama mengetahui kelemahan diri. Manusia memang susah dia nak tahu kelemahan diri dia. Yalah. Susah. Hmm. Kan? Lebih-lebih lagi mengakui hmm. kelemahan diri. Ha, tapi tengok lagi kelemahan meng mengkaji orang nombor satu. Ah, ha, tengok kelemahan orang pertama. Nombor satu pertama kan. Besarnya mata tengok kan. Suara tu. kelemahan diri. Orang oh, susah nak tengok. Biasanya orang susah merhati kelemahan orang lain. Kelemahan diri buat tak nampak je. Kadang-kadang tak perasan benda itu kelemahan diri dia. Dan seorang suami kata kat isteri dia, awak ni apalah kan? Kasar-kasar, tengki-tengki, cakap tinggi-tinggi suara. Mana ada saya tinggi suara kat abang? Mana ada saya tinggi suara abang? Mana panah itu dah orang tu. Itu, itu. Itu bukan tinggi suara ke? Oh, ya ke? Ada orang kadang-kadang dia tak perasan Kelemahan diri dia tu So, bab mujahadah dalam Islam Kita kena tahu apa kelemahan diri kita ni Kematangan kita melihat kelemahan diri kita Satu asas untuk kita memperbaiki diri kita ni Itu satu asas yang penting Ibu-ibu ayah, ayah saya yang saya doakan dan kebaikan sekalian Okay Jadi, hari ni Andai kata ha. Kita nak tahu kelemahan diri kita Tapi kita tak dapat nak congkil Apakah kelemahan diri kita ada lima golongan yang boleh bagi tahu apa kelemahan diri kita. Golongan yang pertama yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah guru kita. Kan? guru kita, guru yang mendidik kita. Kan? sebab itu kita ni kalau ada guru, alhamdulillah bertuah. guru yang mendidik lah. dan kalau kita sebagai guru kita jadilah guru yang mendidik. Kita tolong bagi tahu kepada anak murid kita. Ini kelemahan dia. Dia kena baik kes. Sebab kelemahan orang dia tak banyak. Dia tiga empat benda je yang besar dia. Hmm. Kalau dia boleh tackle benda tu, kalau dia boleh baiki benda tu, masya-Allah, dia akan jadi orang hebat. Ha? Sebab dia boleh boleh apa nama? Boleh menguasai kelemahan dia tu. Dan kita kena tengok apa kelemahan diri kita tu. Ha sebab itu belajarlah. Di belakang orang yang hebat dia ada guru yang hebat. Betul. Tengoklah mana-mana Salahuddin Al Ayyubi hmm. di belakangnya ada ada Nuruddin Mahmud az zenki yang mendidik dia oh. di belakang uh, Muhammad Al-Fatih ada Shamsudin Al-Wali yang mendidik dia di belakang Imam al syafii ada Imam Waqiah di belakang guru orang yang hebat dia ada guru yang hebat yeah. kan, yang mendidik dia sebab guru tu bukan saja dia bagi transfer ilmu bukan saja dia kongsikan ilmu tapi dia mendidik kan dia maksudnya memperbang mem meningkatkan diri bagi tahu apa kelemahan dia ni yang boleh dia tingkatkan sebab kadang-kadang kita macam tadi lah hmm. saya, Macam pegawai-pegawai ya. -pegawai, pegawai -pegawai, sebenarnya bukan pegawai, pegawai itu Kita sendiri pun Kita susah nak tahu kelemahan diri kita ni apa Yang keduanya Orang yang bijaksana Orang yang bijaksana tak semestinya guru kita Dan tak semestinya dua orang besar-besar hmm. ha, Sebab Allah Subhanahu SWT sebut wa may yutal hikmah faqad utiya khairan kathira sesiapa yang Allah Subhanahu berikan hikmah kepada dia akan dikurniakan kepada dia mana kebaikan yang banyak jadi maksudnya Orang yang bijaksana ni kadang-kadang orang biasa je. Kadang-kadang penjual kain, kadang-kadang penjual apa nama roti, kadang-kadang mungkin penjual ikan kat pasar tu. Hmm. Kan? Kita jumpa dia sambil-sambil dia, dia timbang ikan tu, kan? Dia pun kata kat kita, sabarlah dik. Suami tu memang macam tu ha perangainya. Eh, eh makcik ni macam tahu pula aku ni bergaduh dengan suami aku kan. <laughs> dia tengok muka kita dia pun tahu. Ni baru muka bergaduh dengan lelaki ni kan. Dia tengok pun dia tahu. Sabarlah dik. Kan? Orang yang bijaksana. Ha, so jadi kadang-kadang kadang orang biasa je. Yelah dia pandai. Ha. Siti saya dalam hidup saya kan. Uh -uh. Waktu tu saya berbelasan tahun tu. Maksudnya kita belasan tahun ni tengah mencari identiti diri kan. Uh, -uh. Ada tu orang, orang biasa je. Adalah waktu tu, kita tu berbelasan tahun kan. Tengok cerita pendek Dah nak jadi pendeka kan. Kejak lagi tengok cerita wali songo dah ketika sembahyang dengan tasbih kan. So, iyalah betul lah tu. Tengah-tengah diri. Yalah. Ada satu orang Siti datang dekat saya. Orang tu dah meninggal lah. Allah yarhamuh. Mudah Allah Marahimu, dia. dia kata kat saya orang biasa aje. Dia kata Mat, dia kata Muhammad, kamu ni tak jumpa lagi siapa diri kamu. Kamu jangan silap cari siapa diri kamu. Sampai sekarang teringyang-nyang perkataan itu. Kan orang biasa je. Kan jumpa kita tu dia tengok tu. Kan <tid> kita tengah cari ni kan. Tengok <tid> kan tengok, tengok, tengok cerita pendekah. dan apa pendeka pula kan. <tid> kan kita tak tahu. Hmm. Tapi dia, dia dia dia, terang macam tu baru kita oi siapa ni dia? Kuih. Nah, ha. Dia apa esok? Dia nah, apa esok ni? Nah, kan Ha, maknanya barulah kita develop pelan-pelan cari apa kita punya pelajaran, kita ha. punya pendedahan, kita punya minat. watak, kita ha. punya minat. Orang yang maknanya menjentik, maknanya, maknanya hati saya lah dalam mencari siapa diri. Ha, orang biasa je. Ha, ni. Dia pandai tengok. Pandai tengok. Kadang-kadang orang biasa je. Kadang -kadang. Ha. Kan? Malam tebal tu. Apa yang dapat tahu tu boleh agak. kan? <laughs> boleh agak tu. Yang ketiganya, iaitu orang yang sayang dekat kita. Mak ayah. Ha, mak ayah kita, anak kita. Kan? jadi maknanya kadang-kadang isteri kita bercakap pada kita. Kalau pun benda itu menyakitkan hati, tapi kata Sayyidina Ali karamallahu wajah, unzur ila ma qala wa ila man qala. Kamu lihat apa yang diperkatakan, jangan lihat siapa yang berkata. Kita tengok siapa yang berkata, kita kasih ke hati. Dan hari ni kalau suami kita bercakap, tak awak ni apa lah kan? kan, buat panggil macam ni kan, kasar dengan saya kan. Kita, siapa yang bercakap kan? Kita kalau sakit hati Abang abang lembut sangat ke? Ha? Abang abang lembut sangat ke? Kita marah balik suami kita tu Sebab apa? Sebab kita melihat siapa yang bercakap Jadi orang yang sayang dekat kita Keliling kita ni Dia akan bercakap Dan kadang-kadang Kadang-kadang kita lihat Percakapan tu tu benar Sebab itu orang yang bagus Adalah orang yang Tengok Oh Betul benda ni Dan dia ambil peluang Untuk meningkatkan diri dia hmm. Betul pun ni Dan dia, dia ambil peluang Benda positif ha, Benda positif Benda tu kan ha, Jadi beruntung Jangan ambil hati jangan kecil hati kan? Jangan mudah merajuk hati kan? Ha, sebab apa? Sebab benda itu bagus untuk kita Mempertingkatkan diri kita Kemudian, kemudian, kemudian Yang keempat Yang keempat kawan baik kita kan? Dan Siti hmm. ibu, ibu, ayah, ayah, baba, Kakak, kak, Saya doakan yang kebaikan sekalian kan Kawan baik ni Nature dia Dia takkan bagi tahu Apa kelemahan kita Kawan baik tak Tapi Kalau kawan baik Dah bagi tahu Kelemahan diri kita Sebenarnya benda tu dah Teruk sangat dah uh -uh. Yelah kawan baik dia Cuba jaga hati, juga hati, -hati. Sebaik mungkin hmm? Kalau dah teruk sangat Terpaksa cakap juga hmm -mm. Itu pun Ayat dia habis lembut tu Habis lembut dah ha. Datang kawan baik kita kan Cuit kita Dia kata minta maaf lah kan Minta maaf Awak ni kalau datang Masjid kan Kalau kuliah kan Stokin awak barulah. lah Contoh kan? Uh -huh. contoh. contoh. Kan. stoken bau lah. Yang kita pandang dia, kembang hidung kita. Apa? Awak ingat stoken awak tu wangi sangat? Ha? Jawab <laughs> pula. Jawab pula kan? <laughs> Kawan baik takkan bagi tahu kelemahan. Tapi kalau kawan baik dah mula bagi tahu kelemahan, benda tu teruk sangat dah. Maknanya bau tu menyengat sangat Mana tu benda tu orang lain dah telah run for your life. Lagi <laughs> kan? Kawan baik. Maknanya dia takkan beritahu Tapi kalau beritahu Kita perhatikan Jangan hmm. kita rasa sedih Jangan kita rasa Maknanya terkecil hati hmm. Merajuk hati dan sebagainya Okey dan yang terakhir Yang kelima Adalah Musuh kita Orang memang nak cari salah kita Kadang-kadang Apa yang disebut oleh orang yang tak suka kat kita Benda betul kadang-kadang hmm. Tiga minggu selepas itu Kita menjadi orang yang berbeza dengan tiga minggu sebelum Sedangkan orang yang mengata tetap dan takut yang lama tapi kita tahu, oi, ini adalah kelemahan diri aku. So aku usaha untuk memperbaiki diri aku ni. Dan kita akan jadi orang yang cemerlang lepas 3 minggu, lepas 2 minggu, lepas 21 hari, lepas 40 hari. Sebab, sebab itu kan, Siti Bibu Ayah saya dan apa nama kakak-kakak abang-abang yang sedoakan dan kebaikan sekalian. Kalau kita lihat di belakang orang yang hebat, dia ada kelima-lima ni. <laughs> Itu tentang uh, mujahadah Mujahadah uh -huh. Okey Dia nambah mujahadah ni ada tiga benda uh -huh. So kita baru cerita tadi Mujahadah Apa benda yang nak bermujahadah uh -huh. Iaitu pertama sekali adalah diri. Kelemahan diri kita Okey yang kedua <laughs> Okey Tak sabar ni <laughs> Tak sabar ni <laughs> <Semarat, semarat. laughs> Okey Yang keduanya Apa benda kita nak mujahadah Iaitu Panggilan Ataupun Ringitkan daripada nafsu kita Ha, dalam hadis Nabi SAW hmm. Nabi ada menyatakan bahawa Ada aduwika Napsukan lati baina jambaika okay? Seberat-berat musuh kamu Adalah nafsu kamu Yang duduk di antara dua lambung Apakah yang di, di antara dua lambung? Perut dan juga Apa yang berada di bawah perut Dua benda ni Adalah tarikkan nafsu yang, kuat okay? Maksudnya Makan dan bak syahwat So maknanya uh, uh, lain-lain juga ada tapi nafsu tu akan merengek pada benda-benda yang demikian. Kan, ha? Dia akan merengek daripada dengan perut orang mementingkan diri, orang makan tak ingat-ingat. Ulama kita menyatakan nafsu dah budak kecil. Ha? Dia merengek tu macam budak-budak kecil, ha? Macam kita hari ni kan kalau ada kalau ada ada, budak kecil. Okey. Budak kecil ni hmm. dia tak hentak kaki kan. Selagi tak dapat. Selagi tak dapat kan minta mainan kan tentu kan nak kereta nak kereta nak kereta nak kereta kan <tik> <tik> tarik tangan mak tu nangis nak kereta <tik> okey mak tu malu depan orang ramai dah lah dah lah mak belikan lah belikan kereta yang dia minta kan dia pun dia pun ambil kereta tu dia peluk kereta tu nak jalan tu dia tengok mata kemudian dia pandang ibu dia balik nak kapal terbang <laughs> nafsu ni <laughs> Macam budak-budak Dia merengek tu Kalau itu ulama' ibaratkan Dan kalau kita perhatikan Memang macam tu Dia nak satu benda Setelah benda tu dapat Dia akan fikir benda lain pula Itu Nafsu Kapal terbang <laughs> Kapal terbang pula kan Sebab tu Nafsu tu Kita kena kawal Beria-ria merengek kat suami Minta gelang Bang nak gelang, bang nak gelang, bang nak gelang, bang nak gelang, nak gelang. Tentu kan? Nak raya ni bang ha, ha ni kan kan? <tid -tid, nak raya ni, nak gelang bang, nak gelang kan? Yelah, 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 belikan gelang. Kan? Bang nak gelang yang besar sikit boleh tak? dia, <tid> kan, <tid -tid, kan dah ada, dia kan fikir, benda dah ada, dia akan fikir benda lain pula. Nak cincin tak boleh tak? Nak anting-anting pula -anting, boleh tak? Kan? Kita busa nak dapat beg tangan kan. Hu beg tangan warna pink. Sedondonkan dengan kasut warna pink. Hu, tudung warna pink. Hu, oh, kan. Baju warna merah, merah sikit kan. Hu, cantik je kan. Contoh. kan? Dah dapat dapat beg tangan warna pink, dia tengok beg tangan warna kuning. Tengok beg tangan warna merah pula. Itu itu nafsu dia mengingat. Ah itu nafsu. Jadi mujahadah yang keduanya adalah kita macam mana kita nak menundukkan nafsu kita. Mm. Maknanya melawan apa yang dia nak. Jangan ikutkan. Kan? Dia macam budak-budak. Dia merengek itu macam budak-budak. Ibu-ibu yang saya yang saya doakan yang kebaikan sekalian. Yang ketiga. Dan yang kita akhir yang ketiga. Aha. Dalam mujahadah. Eh? Kan? Mana kita sendiri melawan. Orang yang nak berjaya ataupun orang nak jadi orang hebat ataupun orang nak jadi orang yang bagus. Yang ketiganya mujahadah daripada ajakan syaitan pula. Ha, syaitan ni dia adalah satu makhluk yang sangat memusuhi kita bangsa manusia. Sebab apa? Sejarah penciptaan kita bangsa manusia adalah saat iblis itu terhina dan tersingkir daripada syurga hmm. itu sejarah dia sebab itu kalau kita baca al-Quran hmm. eh, ibu ayah, ayah bang saya kejap lagi hmm. buka al-Quran surah al-hijri hmm. ayat bermula ayat 38 Allah ada cerita Allah rakamkan kisah yang kita dah tak ingat dah kisah beribu tahun lepas ketika penciptaan Adam AS bagaimana syaitan tu terhina kan? ketika kita ni dicipta syaitan ni macam masa macam tak puas hati maka dia disingkirkan daripada syurga dan maknanya dilucutkan kebesaran-kebesaran dia. Sebelum dia keluar daripada syurga, dia bersumpah di depan Allah Subhanahu Wa Taala dua perkara. Surah Al-Hijri. Apa kata syaitan? Qala rabbi bima aghwaytani la uziyanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Tuhan, oleh kerana aku telah menjadi sesat kata iblis. Kan? Aku bersumpah dua benda. Pertama, akan aku perelokkan segala maksiat di mata anak Adam. Yang kedua, wala urwiyan naum ajmain. Aku akan aku akan sesatkan mereka semuanya. Ini sumpah iblis di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang derhaka pada suami, dia tak rasa dia derhaka pada suami. Dia rasa hm, patut Ustaz, Dah boykot suami dah dua minggu dah. Paran muka dia Ustaz. Kan? Dia tak rasa dia salah pun. Hari ini, ibu ibu ayah saya sekalian, berapa ramai antara kita, kita lihat di sekililing kita, orang yang mengabaikan nafkah anak. Dia tak rasa bersalah pun. Hari ini, berbanyak orang yang menderhaka kepada ibu dan ayah dia. Dia buat tak tahu pada mak ayah dia, dia tak rasa bersalah pun. Sebab apa? Tak ada mujahadah itu. Diikutkan apa yang kata iblis itu. Ha, so, sebab itu, ibu ibu ayah saya yang saya sayangi sekalian, bab mujahadah yang ketiga, kita kena pandai macam mana nak untuk kita uh, tidak mengikut apa yang syaitan bisikkan. Okey, kita boleh tahu macam mana bisikan nafsu dengan bisikan syaitan. Ada beza. Ada beza. Hmm. Ada beza dia. Okey, hmm. bisikan syaitan macam mana? Hmm. Bisikan syaitan ni dia merancang. Ah. Bisikan nafsu ni dia merengek. Itu beza dia. Okay. Nafsu ni kalau nak tu benda nak dia merengek. Alah, bolehlah, bolehlah. Lah. Kita balik daripada pasaraya kan. Tengok hmm. beg tangan kan. Mak maknanya, Oh, nah, baik tangan, nak beli baik tangan, tak boleh tidur. Aku malam, aku malam terbayang lagi. Tertidur sekejap pun terbangun. <coughs> baik tangan, baik tangan, tangan. tidur balik. <coughs> Itu nafsu Dia merengek kan Sampai terbawa-bawa dalam mimpi Datang Bek tangan Dekat mimpi kita kan Bek tangan tu ada tangan Mari Mari, tangan. Mari. Beli Kita bangun tinggal Bek tangan Bek tangan Bek tangan Itu dia nafsu Nafsu ni dia merengek Dan kita boleh tengok Kita boleh tengok Kita boleh rasa Dan syaitan Bisikkan merancang Ibu, ibu ayah ayah Baba kakak -kak di luar sana kan hmm. Hari ni kalau bergaduh dengan suami hmm. Bergaduh dengan isteri Kita boleh dengar Apa bisikkan syaitan hmm. Kau cakap je Kau cakap ke laki kau tu Kau cakap je Jantan tak guna Kau cakap je <laughs> Syaitan dah bagi Dia bagi Dia bagi ayat Dia bagi ayat sekali Bagi idea Bagi idea Bagi perancangan Kau cakap je Apa kau nak tunggu lagi Suami balik daripada rumah <laughs> Emang <laughs> mulai kembang hidung. Jangan takut dia. Ha? Kita bantu dia. Awak pun tak tahu pula ya. <laughs> <laughs> okay. Sebab apa? Itu syaitan. Syaitan yang merancang. <laughs> Macam mana cara lawan dia? Kalau tak kuat kata Allah Subhanahu SWT datang bisikan syaitan. Hmm. Fasta'iz billah. Kamu minta perlindungan daripada Allah Subhanahu SWT. Minta perlindungan apa? Pertama sekali ucapkan auzubillah. Auzubillah syaitan rajim kan tak, tak tak, payahlah tiup kanan tiup kiri pula aus biar aus pun kan orang <laughs> cakap dengan ikim pelik pula <laughs> tak payah tiup-tiup kemudian apa apa yang kemudian yang keduanya istighfar istighfar astagfirullahalazim sebab istighfar tu menyedarkan diri kita bisikan ni tak betul antara lain apa doa doa boleh baca doa Man? Jadi ibu ayah saya yang saya sayangi sekalian kan <laughs> Mujadah tu maknanya Kita mempertingkatkan diri kita kan Dan kalau tiga-tiga ni betul boleh Maknanya uh, menguasai <laughs> Maknanya benda ni InsyaAllah ibu ayah saya sekalian kan Jadilah kita Seperti mana yang disebut dalam firman Allah SWT Qad aflaha man tazakka Beruntunglah orang yang sentiasa memperbaiki dirinya. Kita tergolong dengan orang yang beruntung. Beruntung kita di dunia sebab kita makin hebat, makin hebat, makin hebat. Nah, Okey, bisa yeah. <laughs> okay. okay, topik pertama kita. iaitu kita sembang tentang mujahadah. Kita nak tabih orang harap-harap orang dekat dengan kita. Hmm. Tapi orang belah apa-apa lagi dah lari macam kilat dengan ha. kita. Ah. Ha, sebab apa? Mungkin cara kita tak kena. Hmm. Kita tutup dengan doa. Ah, ha, InsyaAllah. Kita okay. akhir dengan doa. InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين Ya Allah ya Tuhan kami kurniakan kekuatan keimanan kepada kami ya Allah seperti mana yang telah Kau berikan kepada nabi-Mu Ibrahim ya Allah berikan kepada kami kesembuhan di dalam segala penyakit kami ya Allah seperti mana yang telah Kau berikan kepada nabi-Mu Ayub ya Allah berikan kepada kami jalan keluar bagi permasalahan kami ya Allah seperti mana yang telah Kau berikan kepada nabi-Mu Yunus ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan, kami kurniakan kepada kami kemurahan rezeki yang halal, Ya Allah, seperti mana yang telah kau berikan kepada Nabi-Mu Sulaiman, Ya Allah, kurniakan kepada kami bantuan di dalam apa yang kami usahakan, Ya Allah, seperti mana yang telah kau berikan kepada Nabi-Mu Musa, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami ketabahan di dalam segala ujian hidup kami, ya Allah, seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi Musa, ya Allah, berikan kepada kami kemuliaan hidup dan kehebatan di dunia dan di akhirat, ya Allah, seperti mana yang telah Kau berikan kepada junjungan kami Muhammad, ya Allah, kurniakan kepada kami anak-anak yang soleh dan solehah keluarga yang bahagia ya Allah seperti mana yang telah kau berikan kepada Sayyidina Ali dan Siti Fatimah ya Allah berikan kepada kami keredaan-Mu, ya Allah seperti mana yang telah kau berikan kepada seluruh sahabat-sahabat Nabi-Mu ya Allah Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه اما يصفون والسلام salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih banyak Ustaz. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.